Cakap tak ada Al-Fadhil nama aku. Pada ke kamar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون فإن خير الكلام كتاب الله وخير هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور أوسطها وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلال في النار. ما منكم من أحد tidak ada seorang daripada kamu illa sayukallimuhu rabbuhu, melainkan sayukallimuhu rabbuhu, melainkan Rabbnya, Tuhannya akan berbicara dengannya. Ma minkum min ahad, makna semua kita, illa sayukallimuhu rabbuhu, melainkan Rabbnya akan berbicara dengannya. Fayanzuru aymanahu, maka dia melihat ke sebelah kanannya. Fala yara minhu syai'an illa ma qaddama, dia berpaling ke sebelah kanannya, dia tidak melihat sesuatu pun illa ma qaddama, melainkan apa yang dia telah kerjakan di dunia itu. Wa yanzuru ashma'ahu, dan dia melihat ke sebelah kirinya. Fala yara minhu syai'a, dia tidak melihat sesuatu pun illa ma qaddama, melainkan dengan apa yang telah dia lakukan, dia sediakan di dunia ini. Wa tastaqbiluhu an-nar, sedangkan di hadapannya, sewaktu dia berbicara dengan Allah, sewaktu Allah berbicara dengannya, wa tastaqbiluhu an-nar, sedangkan di hadapannya, menantinya maraknya api neraka. Faman istata'a minkum an yattaqi biwajhi an-nar falyaf'al, sesiapa antara kamu kalau dia mampu untuk menjaga mukanya daripada menerima bakaran api neraka, disambar api neraka, falyaf'al, buatlah, kerjakanlah. Falyaf'al, buatlah sekadar dia mampu. Walau bisyiqqit tamrah, biarpun kemampuan yang ada itu untuk menyelamatkan dirinya
daripada menerima jilatan api neraka, bakaran api neraka, walau bisyiqqit tamrah, biarpun sebelah daripada tamar saja. Ada biji tamar, kurma, belah dua, satu dimakan, satu disedekah. Fal yanfa'al Rasul sebut. Sebab hari itu terlalu mengerikan. Sebab kita tengok Allah sebut. Sebab kita sekarang hidup, kalau kita fikir terus membeli. Satu kita tanya, apa yang kita kejar sekarang dalam hidup kita? Apa yang kita kejar dalam hidup kita? Satu soalan kita. Apa yang kita buru dalam hidup kita? Dan apa sebenarnya yang kita cari dalam hidup kita? Kita tanya dulu. Sebenarnya aku hidup ni aku cari apa? Hidup ni aku kejar apa? Apa aku kejar? Apa yang aku buru sekarang? Umur kita semakin hari semakin bertambah. Setahun bertambah. Daripada budak menjadi remaja, daripada remaja menjadi dewasa. Daripada dewasa menjadi orang tua. Sekarang apa yang kita kejar? Apa yang kita buru? Apa kita buru sebenarnya? Sebab waktu itu Allah sebut, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Hari yang tidak lagi manfaat kepada mereka harta benda. Melainkan harta benda mereka nafkah ke jalan Allah. Mereka nafkahkan ke jalan yang Allah ridai. Wala banun, anak pinak mereka, pengikut mereka. Melainkan Allah sebut. Ustaz, kalau sampai ayat ni lama saya fikir. Sama fikir. Allah sebut apa? Illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan siapa yang datang kepada Allah. Allah tak sebut dengan amalan yang baik sini. Allah tak sebut amalan yang baik. Allah tak sebut amalan yang baik. Allah sebut apa? Illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan orang yang datang berjumpa dengan Allah membawa jiwa. Allah sebut qalb. Biarpun qalbun itu masuk amalan. Sebab itu sebenarnya amalan qalbi. Perbuatan qalbi. Tapi Allah tak sebut amalin salim. Allah sebut sini, illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan siapa yang datang kepada Allah membawa jiwa yang suci. Tengok kata Allah. Datang kepada Allah membawa jiwa yang suci. Allah tak sebut amalan. Sedangkan memang jiwa ini termasuk amalan. Ikhlas termasuk amalan. Kejujuran termasuk amalan. Kita sebut af'alul qalbi, a'malul qalbiyah. Amalan jiwa kita. Tapi Allah tak sebut amalan sini. Allah sebut illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan siapa yang datang kepada Allah membawa apa? Jiwa yang suci. Jiwa yang benar-benar ubudiyah kepada Allah. Jiwa yang benar-benar tunduk kepada Allah. Makna sebelum dia salat. Sebab tu kita tengok ya. Kalau kita baca kitab-kitab hadis. Kita baca kitab-kitab hadis. Hadis 40 sendiri. Hadis pertama hadis apa? Hadis pertama hadis apa? Kalau mak hadis dia biasa muka hadis dengan hadis apa? Innamal a'ma. Okey. Ulama hadis anna amiril mu'minin Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu an qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Dia akan bawa hadis dulu. Daripada Amirul Mukminin
Abi Hafs, bapa singa sebab keberanian dia. An Amirul Mukminin, daripada Amirul Mukminin Abi Hafs, bapa singa. Sebab pada bapa singa, keberaniannya menggentarkan syaitan pun takut. Singa dia tu. Ini singa betul-betul. Okay, singa betul-betul ya. Bukan singa buat-buat ya. An Amirul Mukminin Abi Hafs, bapa singa, gelaran dia. Sebab keberanian dia. Suatu sahabat lain berhijrah, jiwanya suci. Sahabat lain berhijrah, apa? Bersembunyi. Okey, dia memilih apa? Dia memilih berhijrah secara terang-terangan. Bahkan dia mencabar lagi. Ya ma'syaral Quraisy, wahai orang Quraisy, man arada minkum an yurmila azwajahu aw ya'tamma auladahu aw yuskila ummahu falyalqani wara hadzal wadi. Wahai orang Quraisy, sesiapa di antara kamu ingin melihat istrinya bakal menjadi janda. Isteri-istrinya, sebab orang Arab tu kahwin banyak Diketawa saja kalau kau kahwin satu Mandor ya. Ya, diketawa. Man arada an yurmila azwajahu. Diketawa tu kalau dikahwin satu. Sebab tu isteri-istrinya. Siapa yang ingin melihat isteri-istrinya menjadi janda ataupun melihat anak-anaknya menjadi yatim, au yuskila ummahu, ataupun melihat istrinya meratapi kematiannya, maka tunggu aku di sebelah lembah sana. Jangan sini, di Masjid Haram. Jangan kita gasak sini. Tunggu ke sana. Apa rawi sebut? Ibnu Ishaq sebut, walam yataharrak minhum ahad. Tak ada seorang pun panglima Quraisy ini bergerak. Umar sebut begitu, diam semua. Mati kutu semua. Sebab apa? Inilah Sayyidina Ammar Al-Faruq radhiyallahu anhu. Sebab dia Abi Hafs. Bukan manusia, syaitan pun takut dengan dia. Sebab Rasulullah sebut, ya Ammar, ma salakta fajjan illa salaka syaitanan fajjan ghaira fajjik. Wahai Ammar, tidak ada satu lorong pun yang kau limpas. Macam pada jalan luar kita masuk sini kan, limpas lorong ni. Ma salakta fajjan, ini fajj, lorong-lorong. Tidak ada satu lorong pun yang kau limpas illa salaka syaitanun fajjan ghaira fajjik. Melainkan syaitan tak limpas lagi lorong kau. Limpas tempat dia limpas pun tak berani. Itu kira dia tak nampak syaitan. Syaitan nampak dia, tak nampak syaitan. Tapi syaitan biar Umar tak nampak dia, takut syaitan limpas tempat dia limpas. Ini Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Disebut innamal a'malu binniyat. Kalau orang belajar nahwu apa? Innama ni maksud apa? Yufidu hasri, adatul hasri. Inna tukit maka makfuf, dia menghalang inna beramal. Jadi yufidu madza? Innama yufidu asl. Sesungguhnya semua amalan kita dengan niat. Ingat ya? Sebab tu paling penting, illa man atallaha biqalbin salim. Illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan siapa yang datang bertemu Allah menjawab jiwa yang suci. Jiwa yang suci apa? Jiwa yang benar-benar mengabdikan diri kepada Allah sebelum zahirnya ibadatnya. Dia tak sebut hari itu kan? Ingat benar ni. Letak betul di kepala ni. Sebab Allah sebut yang manfaat hari itu apa? Illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan orang yang datang bertemu Allah dengan qalb, jiwa yang suci. Jiwa yang benar-benar ubudiyah kepada Allah. Jiwa yang benar-benar mengikrar keabdian dia kepada Allah sebelum keluarnya ibadatnya. Sebelum zahirnya ibadatnya, sebelum keluarnya ibadat, jiwa tadi benar-benar suci. Dia benar-benar ubudiyah, menyerah diri kepada Allah. Jelas tu. Sebab tu inilah yang membezakan orang beriman. Darjat dalam syurga. Keteguhan
Keteguhan jiwa inilah, keteguhan qalbu inilah yang membedakan. Sebab tu apa Rasulullah sebut? Inna ahlal jannah. Rasulullah sebut inna ahlal jannah yatara'awna ashabal ghuraf kama tatara al-kawkabud durriyul ghabiru minal masyriq wal maghrib litafawutihim. Jadi dia kata, Rasulullah sebut, sesungguhnya dalam syurga nanti ada satu golongan ashabul ghuraf, VIP dalam syurga. Mereka ini VIP dalam syurga, very important person. Di dunia sembarang saja letak tu. Di dunia ni VIP sembarang saja kerana Rasulullah VIP. Ini dunia. Tapi ini ghuraf ini memang mereka layak untuk dapatnya dengan rahmat Allah. Jadi istimewa mereka ini, Rasul sebut penghuni syurga yang lain. Penghuni syurga yang lain, inna ashabal jannah, sungguh penghuni syurga, yatara'awna ashabal ghuraf, mereka melihat ashabul ghuraf, penghuni syurga. Al-ghuraf adalah golongan ghuraf ni, VIP ni, kama tatara'awna, seperti kamu di dunia ini kamu melihat apa? Al-kawkabud durriyul ghabir, seperti kamu melihat bintang yang bergermelapan, yang berlari daripada timur ke masyriq ila maghrib, daripada timur ke barat, malam nampak. Seperti mana kita di dunia sekarang tengok bintang di langit tu bergermelapan, begitulah penghuni syurga melihat mereka nanti. Jadi sahabat tanya, ya Rasulullah, tilkal manazil lam yablugha illa al-anbiya wal mursalun. Wahai Rasulullah, kalau begitu ya Rasulullah, tilkal manazil, itu darjat, kedudukan, ketinggian, lam yablugha, lam yablugha, tidak akan dapat capainya, illal anbiya, malaikat para nabi, sebab mereka pilihan Allah, wal mursalun, para rasul, pilihan Allah. Jadi Rasulullah sebut bala, bahkan coba tengok perkataan Rasulullah, rijalun amanu billah wa saddaqul mursalin. Jawapan Rasulullah, sebab tu Rasulullah apa? Utitul jawami'il kalim, aku ni Rasul sebut dikurniakan perkataan yang ringkas tapi maknanya mendalam. Rasul jawab apa? Rijalun amanu billah, lelaki-lelaki ini, mereka ini asal ghuraf, manusia biasa. Manusia biasa. Amanu billah, mereka beriman dengan Allah. Wa saddaqul mursalin, dan mereka membenarkan para rasul. Sini kita tadabbur hadis ni. Tidakkah ahli syurga yang lain juga beriman pada Allah? Tidakkah ahli syurga yang lain juga membenarkan para nabi? Sebab kalau tak beriman dengan Allah, tak masuk syurga. Sebab Allah sebut apa? Innahu man yusyrik billahi faqad harrama Allah alaihi jannah. Siapa mensyirikkan Allah, tidak beriman kepada Allah, sesungguhnya harrama Allah alaihi jannah, Allah haramkan dia masuk syurga. Tapi Rasul jawab, golongan VIP, kamu tengok mereka nanti di syurga, penghuni syurga, tengok mereka nanti, penghuni syurga, tengok mereka nanti macam kita di dunia sekarang tengok bintang di langit. Penghuni syurga lain tengok mereka macam kita tengok bintang di langit. Tengok saja. Jadi Rasul sebut rijalun amanu billah, mereka ini lelaki yang beriman dengan Allah. Tidakkah penghuni syurga lain beriman dengan Allah juga? Wa saddaqul mursalin, mereka membenarkan para rasul. Tidakkah penghuni syurga lain tadi juga beriman dengan Rasul? Sebab tak beriman dengan Rasul, tidak beriman dengan Rasul, kafir. Boleh faham tu?
Jadi maksud apa? Makna keimanan mereka, keimanan yang cukup spesial. Iman daripada mereka. Sebab tu, iman ubudiyah mutlaqah. Sebab keiman rijalun, lelaki-lelaki, amanu billah, mereka beriman dengan Allah, wa saddaqul mursalin, mereka beriman dengan Allah, benar-benar beriman. Makna iman mereka, ingat ya. Iman apa? Iman mereka biduni qaidin wala syartin. Mereka tidak pernah meletakkan apa-apa syarat kepada Allah. Tak meletak apa-apa syarat pada Allah. Sekiranya iman mereka menuntut mereka perlu mati, matilah, apa masalahnya? Sekiranya iman mereka menuntut mereka dipenjara, penjaralah, apa masalahnya? Sekiranya iman mereka menuntut mereka dibakar hidup-hidup seperti ashabul ukhdud, bakarlah. Sekiranya iman mereka menuntut agar mereka digaji, dibunuh dengan digaji kepala mereka, seperti umat-umat sebelum kita. Yudhu min syar, diletakkan min syar, digaji, dibelah dua. Amanu billah wa saddaqul mursalin, dan mereka benar-benar membenarkan para rasul. Tidak ada tidak ada gini. Rasul sebut begitu, begitulah. Tidak ada pun tak ada, pun tak ada. Tak ada, bukan begitu. Tak ada gitu. Begini sebenarnya, beginilah. Begini Rasul sebut, beginilah. Tidak ada tidak tak ada. Seperti mana? Seperti, bisa dengar sahabat Dhimam bin Sa'labah. Pernah dengar tak? Kisah dia. Pernah dengar Dhimam bin Sa'labah? Pernah dengar tak? Dhimam bin Sa'labah radhiyallahu anhu. Pernah dengar tak? Pernah dengar dia? Abang ni pernah dengar tak? Pernah? Bila Ustaz sebut tadi? Okey, Dhimam bin Sa'labah radhiyallahu anhu. Okey, dia Dhimam bin Sa'labah, tengok. Ini keimanan. Sebab tu hidup kita kan. Ini Ustaz ambil mulut pada Syekh Ustaz lah. Ni pada mulut dia. Ustaz apa ikut dia sebut Ustaz je. Dia sebut. Dia kata, inna minan nasi nasun. Sesungguhnya pada manusia ini, manusia ramai. Tapi sebagai manusia, indahu mafatil khair. Sebenarnya bersama mereka ini mafatil khair. Bersama mereka mafatil khair. Mafatil khair. Kunci-kunci kebaikan. Wa maghaliqul syarr. Dan penutup segala kejahatan. Bersama mereka ada pintu kebaikan. Makna kebaikan bersama mereka. Mereka ada, terbuka kebaikan, terhenti kejahatan. Wa inna minan nas, sebagai manusia ini, nasun indahu, manusia ini mafatil syarr. Mafatil syarr, kunci bagi kejahatan. Wa maghaliqul khair, dan penutup bagi kebaikan. Makna kalau mereka ada, tersebarlah kejahatan. Terhenti apa? Tertutup kebaikan. Faquba liman biyadihi mafatil khair, maka berbahagialah orang yang di tangan dia ada kunci-kunci kebaikan. Wa maghaliqu lisyarr, dan menutup kejahatan. Nah, ini Ustaz ambil apa? Ustaz boleh cek. Sebab Ustaz ambil ni pada mulut apa? Guru Ustaz dulu Syekh apa? Qahtan Ar-Rahman Al-Duri. Arwah saudara. Dia sebut begitu. Jadi kan, Dhimam bin Sa'labah radhiyallahu anhu, dia dengar datang seorang sahabat sampai ke Islam. Sampaikan Islam. Kaum dia tak terima. Dia dengar berita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Biarpun peristiwa ni setengah ulama tarikh mengatakan dia terjadi selepas Fathul Mekah. Tapi wallahu alam, Ustaz lebih berpegang pada Syekh yang mengatakan peristiwa ini terjadi sebelum pembukaan kota Mekah. Sebelum ni. Dhimam bin, dia di pada apa? Wadi Nu'man. Wadi Nu'man ni dekat kawasan Saqif. Kawasan Saqif, Taif. Situ. Dia dengar tentang Rasulullah SAW, sampai berita ni pada Rasulullah SAW. Tengok orang. Sebab tu, jiwa yang inginkan kebaikan. Dhimam bin Sa'labah radhiyallahu anhu, dia dengar kata Rasulullah SAW di Madinah. Dia naik unta dia.
daripada Taif, Wadi Nu'man, dari Taif, terus pergi ke Madinah. Berapa jarak Taif ke Madinah? Lebih kurang berapa? Lebih kurang 700 kilometer. Taif. Atas lagi belum Mekah. Sampai di Madinah, dia tanya, Aina ibnu Abdul Muttalib? Di mana ibnu Abdul Muttalib? Mana anak Abdul Muttalib? Sebab Rasulullah SAW ya. Datuk dia lebih terkenal daripada bapaknya. Sebab datuk Rasulullah lebih terkenal. Sebab bapak dia meninggal muda. Abdullah meninggal awal. Jadi datang dia kata, Aina ibnu Abdul Muttalib? Dia pergi Masjid Madinah. Dia ikat unta dia. Aina ibnu Muttalib? Waktu itu Rasulullah SAW duduk. Aina huwa? Terus dia panggil. Aina ibnu Abdul Muttalib? Mana ibnu Abdul Muttalib? Ramai orang masjid. Aina huwa? Mana satu ibnu Abdul Muttalib? Tunjuk dia. Kana Rasulullah muttaki'an. Waktu Rasulullah SAW sedang duduk bersandar. Dia sedang duduk bersandar Rasulullah. Okay. Dia sedang duduk bersandar. Dia kata, ana, na'am. Hahu, aku. Rasulullah duduk. Dia cakap, dia tanya Rasulullah, Abdul Muttalib? Akulah ibnu Abdul Muttalib. Sebab Rasulullah sendiri pun dalam waktu perang Hunain, ana nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib. Aku nabi tidak dusta, akulah anak ibnu Abdul Muttalib. Sebab datuk Rasulullah terkenal penjaga Mekah. Abdul Muttalib. Tidak, ana sa'iluka wa musyaddidun alayya fala tajid alayya. Aku nak tanya engkau beberapa soalan dan aku tanya dengan sungguh-sungguh. Aku tanya engkau dengan sungguh-sungguh. Jangan kau marah aku ya. Aku tanya soalan, aku keras pada kau ni. Dia tanya soalan. Okey. Dengan nama Tuhan sebelum engkau, dia sebut panjang kisah dia. Tuhan sebelum engkau, Allah kau utus engkau? Naam. Rasul ya. Okey. Allahkah yang perintahkan engkau menyuruh untuk solat 5 waktu ni? Naam. Allahkah yang perintahkan puasa Ramadan? Naam. Allahkah perintahkan az-zakat tu'khadhu min aghniyaina wa turaddu ila fuqara'ina? Adakah Allah merintahkan kepada engkau? Daripada mana kau dapat ni? Adakah Allah memerintahkan zakat itu kami ambil pada orang kaya kami, dikembali kepada orang miskin kami? Naam. Allah sebut. Sebab dia kata kau jangan marah aku ya. Wa musyaddidun alaik. Aku tanya engkau, aku keras pada engkau. Fala tajid alayya, ay fala taghdab alayya. Jangan kau marah. Rasul sebut na'am. Na'am. Tanya semua na'am. Rasul sebut na'am. Sebab na'am apa? Dia masuk, dia tanya terus. Dia ikat, dia sampai tu, dia ikat unta dia. Masuk terus masjid, terus tanya soalan. Soalan. Rasul sebut na'am. Dia sebut asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Aku saksi tiada Tuhan melainkan Allah, Muhammad Rasul. Situ juga dia memeluk Islam. Jadi tak cakap banyak dia. Okay. Sebab Rasulullah sebut na'am tu. Semua dia pun la ilaha illallah, tengok himmah dia. Sehingga diriwayatkan waktu dia paling pulang pada Rasulullah tak sempat bercakap pada. Sehingga nama dia pun waktu dia berkenal pada Rasulullah, ana Dhimam bin Ibnu Sa'labah, akhu Bani Bakr bin Bani Sa'd bin Bakr. Aku ini Dhimam bin Sa'labah. Dia perkenalkan diri Rasulullah. Jadi waktu dia berpaling, cepat dia berpaling, diriwayatkan Rasul sebut aflaha. Tak sempat sebut namanya. Rambut dia panjang, macam si gandu. Macam si Acil ni ya. Tapi rambut dia, serban dia pintal. Dia pintal rambut sebelah sini satu, nanti kan pintal tu. Sini satu. Jadi waktu dia cepat dia berjalan, berterbang dengan rambut dia. Rasul sebut ya ghariratain. Wahai, sebut gelaran saja, tak sebut wahai Dhimam. Rasul sebut nama dia apa? Ya ghariratain. Wahai yang mempunyai dua tocang. Yang mempunyai dua tocang. Sebab kelang kabut dia bergerak. Kelang kabut Dhimam bin Sa'labah bergerak. Kelang kabut dia keluar masjid, terus dia berpaling. Sebelah Rasul jawab na'am. Dia tak cakap banyak.
Cepat dia berjalan, dia kata cepat dia berjalan tu seolah apa? Rambut dia tu, tocang dia tu ternaik ke atas. Rasulullah sebut, diriwayatkan, aflaha, tak sebut imam saudara. Dhi ghariratain, yang mempunyai dua tocang. Sebab tu gelaran apa? Dhi ghariratain, yang mempunyai dua tocang. Sebab dia dandan rambut dia. Terus dia ambil unta, tak cakap banyak. Terus 700 km. Berapa lama tu? Dulu naik unta, mau dekat 2 bulan. Itu saja. Sampai terus fakka iqalahu wa madha. Dia fakka iqalahu, buka tali unta dia, terus berjalan balik. Balik 2 bulan. Tengok perjalanan berapa? Taif. Makna pergi balik, pergi sebulan, balik sebulan. Dulu kan Taif sampai ke Madinah naik unta kan? Terus balik. Setelah na'am. Sebab di sinilah waktu hadis ni kita bahas apa? Yang bahas sekarang ni. Waktu kita belajar ilmu hadis lah. Bukan belajar di WhatsApp. Bukan bahas di WhatsApp. Kalau kita belajar ilmu hadis, inilah hadis ini yang akan kita gunakan sebagai apa? Dijadikan hujah. Adakah hadis ahad ini yufidu dhann aw ilmi? Hadis ahad, hadis sahih, adakah dia memberi ilmu yakin, qat'i atau dhann? Salah-salah di sini lah. Sebab dia datang sendiri pada Rasulullah. Dia datang seorang saja. Dia bawa syariat, beritahu tentang syariat. Sebab tu khilaf. Tapi jumhur kata tak, hadis sahih ini dia hanya zan, tak sampai peringkat yakin. Dia kata kalau kita peringkat yakin, macam mana sahabat sendiri setengah hadis sahih mereka tak amal? Faham tak? Jadi tak apa, itu panjang. Itu bahas ilmu hadis. Jadi kalau kita belajar ilmu hadis, antara hadis diguna perbahasan hal ahaditsu ahad tufidu dhann am al-ilm atau yaqin. Adakah hadis ahad yang tak sampai peringkat mutawatir, dia apa? Dia memberi faedah pada dhann atau yakin. Ini antara hadis-hadis digunakan yang mengatakan tak, dia yufidu yakin. Hadis Sa'lab apa? Hadis Dhimam bin Sa'labah, sebab dia datang sendiri saja. Okey. Jadi dia balik sampai kaum dia. Berapa lama dia tinggal? Lebih kurang 2 bulan. Dia jumpa bapak dia. Ibta'in anni, ana ala ghairi dinik. Kau jauh padaku. Aku sekarang bukan di atas agamamu. Tengok keras dia. Jiwa yang sebab dia buat begitu. Dia nak suruh mereka ikut dia. Sebab dia dihormati. Jadi tak cakap banyak, kecil dia. Jalan kerja terus. Rambut panjang, jalan kerja. Tak mau cakap banyak-banyak. Okey, terus sebab dia tak cakap banyak. Ibtahin anni ana ala din ghairi dinik. Kau jauh. Ayo. Kalau begitu yalah aku pergi ikut agama kau lah. Mamanya, ibtahin anni ana ala din ghairi dinik. Kau jauh pada agama aku. Aku bukan lagi kamu. Kenapa? Ini yang betul. Mamak dia masuk Islam. Isterinya pula. 2 bulan tak jumpa isteri, Lias, 2 bulan tak jumpa isteri macam mana? Isteri dia 2 bulan tak jumpa isteri. Macam mana? Apa kabar sayang? Tak ada sayang situ. Ibta'idi anni ala adadin ghairi dini. Kau jauh pada aku. Aku lagi bukan agamamu. Isterinya, kalau begitu aku agama kau. Okey. Sebab tu Ustaz kata hadis ni setengah mengatakan dia berlaku selepas Fathu Mekah. Ustaz, wallahualam bagi Ustaz lebih kuat yang mengatakan sebelum Fathu Mekah. Sebab waktu dia keluar pada kaum dia seru. Sebab dia orang apa? Jenis kerja. Jenis tak cakap banyak. Jiwa dia nak kebaikan untuk kaum dia. Dia kata pada kaum dia. Dia kata apa? Nah, sekarang ini batil, kamu semua batil semua. Jauhlah kamu. Muhammad bawa ni benar. Islamlah kamu semua. Jadi waktu tu sebab tak, waktu mereka kata, kau nampak kan? Kau tak takut kan? Lata Uzza akan memberi mudarat pada anak-anak kita. Boleh gila, boleh kena sopak baros kita. Sebab dia kata, fa innahuma la yadurrani wa la yanfa'ani. Sebab di sini kita peristiwa ini berlaku belum peristiwa Fathu Mekah. Sebab apa? Sebab Lata dan Uzza dihancurkan waktu Fathu Mekah oleh Khalid al-Walid. Jadi tak bermanfaat semua ni. Jadi waktu tu semua kaum dia masuk Islam. Sebelum dia kata, Anas bin kata, tidak ada seorang pun yang paling cepat kaum dia meluk Islam selain pada apa? Kaum Dhimam bin Sa'labah.
Sehari belum sempat matahari terbenam, semua kaum dia Islam. Sebab apa? Jiwa. Dhimam bin Sa'labah radhiyallahu anhu. Rambut panjang, jiwa pun kental. Ya. Okey, jadi sini kita tengok ni. Habis sudah. Oh, jam 7 sudah. Ada salah gimana tak ya? Baik. Sebab tu mereka ni, macam kita sebut baru ni apa? Mereka ni tengok, beriman biasa. Dia peluk Islam, kaum dia semua tak. Cuba tengok. 700 km dulu jalan dekat sebulan ambil masa tu. Sampai Madinah ini kan? Ini yang besar ini kan? Mana ni? Begini kan? Okey, dengar sudah? Rosak sudah. Dengar sudah? Okey. Jadi kita tengok ya. Cuba tengok. Sebab tu Dhimam bin Sa'labah, sahabat pun kagum dengan dia. Dia kata kami tak pernah seorang manusia sebelum sempat dia balik, sebelum qabla an yamsa, sebelum terbenam matahari, kaum dia semua peluk Islam. Sebab apa? Jiwa dia. Terus na'am, dia tanya berjujur. Dia jujur. Wa ana musyaddid awal Rasulullah. Wa ana musyaddidun alaik. Aku tanya, aku keras soalan kepada Rasulullah. Aku tanya sebab apa? Sebab tu jiwa yang jujur. Jadi semua kaum dia peluk Islam. Jadi sebab tu mereka ni apa? Sebab apa? Yang kita belajar dalam Muqtasar al-Qasidi. Okey, faquba liman matat ma'ahu dhunubuhu wantashara khairuhu. Berbahagialah. Fatuba, maka berbahagialah. Liman mata, sesiapa yang dia mati. Dia mati. Matat ma'ahu dhunubuhu. Mati bersama dengannya dosa-dosanya. Yang tinggal apa? Wantashara khairuhu. Yang tinggal tersebar di kalangan manusia ini, dosanya semua Allah tutup. Dibungkus bersama mayatnya. Tak ada seorang betul. Sebab dia sebut, macam saya tanya, Imam Nawawi berdosa? Imam Syafi'i berdosa? Berdosa. Imam Ghazali berdosa? Cuba sebut dosa Imam Syafi'i. Cuba sebut dosa Imam Nawawi. Apa dosa Imam Nawawi? Dia bukan maksud, dia berdosa. Apa dosa Imam Syafi'i? Apa dosa Imam Nawawi? Imam Nawawi apa dosa dia? Sedangkan dia tetap buat dosa. Sebab apa? Dia bukan maksum. Dia tak buat dosa Rasulullah. Tapi apa? Fatuba liman mata wa matat ma'ahu dhunubuhu wantashara khairuhu. Sedangkan kebaikannya tersebar. Kita tak pernah pun tahu apa dosa dia. Tak pernah pun kita tahu. Kita tahu kebaikan dia. Majmu' Syarah Muhazza, Minhajut Talibin, Riyadhus Salihin, Azkar apa? Arba'in Nawawi, Hadis 40 Imam Nawawi lah tu. Sebut hadis 40 Imam Nawawi tu. Okey, tapi Rasulullah sebut apa? Allah sebut fawailun, maka celakalah. Kita pilih dua pilihan kita saja. Sekarang hidup kita dua pilihan saja. Pertama, kita pilih faquba, maka berbahagialah liman mata wa matat ma'udhuluhu. Berbahagialah orang yang hidup di dunia ini, dia mati bersamanya, dikafankan bersamanya, dikebumikan bersamanya. Zunubuhu, orang tak tahu. Wantashara khairu, sedangkan kebaikannya sentiasa berterbangan di kalangan manusia, bersebaran. Fawailun, maka celakalah. Liman mata, bagi siapa yang mati. Lam tamut ma'udhuruhu, sedangkan dosanya tak pandai mati. Dosanya tak mati. Wantasha syarruhu, sedangkan kejahatannya, biarpun dia mati, tapi kejahatannya bersebar di kalangan umat manusia. Kenapa? Kerana dia. Jelas tu? Jelas? Okey, kalau jelas cukup dah sekat tu.
Karena itu jelas beri. Aku liqauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli sallim. اللهم الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل واجعل المتقين اماما اللهم اجعلنا بكتابك متمسكين وعلى السنه الثابتين اللهم اصرف عن البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والمهن والفتن والشر غيره ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين.